Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis kata dengan panduan gerak tangan. N, A, Na. N, I, Ni. N, U, Nu. N, E, Ni. N, O, Nu. Na, Ni, Nu, Ne, No. P, A, Pa. P, I, Pi. P, U, Pu. P, E, P. P, O, Po. Pa, Pi, Pu, Pe, Po. Kita ulangi membacanya sekali lagi. Na, Ni, Nu, Ne, No. Pa, Pi, Pu, Pe, Po. N, A, Na. N, I, Ni. N, U, Nu. N, E, Ni. N, O, Nu. Na, Ni, Nu, Ne, No. P, A, Pa. P, I, Pi. P, U, Pu. P, E, P. P, O, Po. Pa, Pi, Pu, Pe, Po. Kita ulangi membacanya sekali lagi. Na, Ni, Nu, Ne, No. Pa, Pi, Pu, Pe, Po.